Baiklah. Ini pula yang sedang dinyatakan oleh Yang Berusaha Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Ya, Perutusan pada tahun baru 2006 menyatakan bahawa merapatkan jurang pendidikan yang merangkumi jurang di antara bandar dengan luar bandar, jurang di antara yang miskin dengan yang kaya, jurang digital dan jurang antara mereka yang berkeperluan khas, agar tidak ada sebarang golongan yang tercicir dari arus pembangunan negara. So, kementerian dari masa ke semasa memang meningkatkan cara untuk merapatkan jurang pendidikan ini antara mereka yang miskin dan yang kaya, yang luar bandar dan di bandar, agar keciciran tidak berlaku di dalam negara kita. Dan anda sebagai seorang guru kena pastikan hasrat ataupun polisi yang dikeluarkan oleh kementerian ini dilaksanakan di peringkat sekolah. Ya. So, this is a quotation by Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. At this time, in year 2006, he was the Minister of Education. Yeah, he said that bridging the education gap, which encompasses the gap between urban and rural areas, the gap between the poor and the rich, the digital divide, and the gap between those with special needs, so that no group is left out of the current of national development. So no more gaps between these communities. Yeah. So apakah strategi pelaksanaan bagi merapatkan jurang pendidikan? Yeah, what will be the strategies that we can implement in bridging the education gap? So among the strategies would be, yang pertama, apa yang kita boleh buat adalah meningkatkan kadar penyertaan dan mengurangkan risiko keciciran. Kita meningkatkan kadar murid untuk masuk ke sekolah dan kurangkan risiko untuk mereka melaksanakan keciciran ataupun mereka tercicir daripada hadir ke sekolah. Yang seterusnya membangunkan infrastruktur, infrastruktur dan kemudahan pendidikan luar bandar. Memperbanyakkan infrastruktur, mungkin dari segi infrastruktur pembangunan, infrastruktur dari aspek penggunaan talian internet, tambah sekarang dalam keadaan PDPR, accessibility perlu ditingkatkan. Menambah baik sistem pengagihan bantuan kepada pelajar miskin yang berkeperluan khas dan kumpulan minoriti. Contohnya kalau biasa dengar dengan bantuan khas pemakanan di sekolah, tiba-tiba dah tak ingat. Ada satu nama nama khas yang digunakan sebagai satu program untuk memberi makanan, agihan bantuan dari aspek makanan kepada mereka yang miskin di sekolah. RMT, program rancangan makanan tambahan. Seterusnya meningkatkan bilangan guru terlatih dan mengikut option di kawasan pedalaman. So kita tak nak murid-murid di kawasan pedalaman ni, diorang kan ada satu attitude tak nak ke sekolah disebabkan subjek yang susah. Susah nak difahami. So kita meningkatkan bilangan guru terlatih dan mengikut option di kawasan pedalaman supaya mereka lagi minat untuk mengajar option mereka. Kalau buka option nanti tak suka nak mengajar, murid boring, maka keciciran akan berlaku. So the strategy of to decrease the dropout among students would be increase participation rates and reduce the risk of dropout, develop rural education infrastructure and facilities, improving the aid distribution system to poor students, special needs and minority groups, increase the number of trained and optional teachers in rural areas. So, I hope that from the lecture that I gave you, ia akan menyebabkan anda lebih tahu peranan anda sebagai seorang guru untuk mengurangkan risiko keciciran dalam kalangan murid anda nanti, dan anda tahu apakah cara-cara untuk mengatasi masalah tersebut, dan seboleh-bolehnya elakkanlah keciciran berlaku kerana ia akan merugikan masa depan negara. Dari masa depan negara dari aspek ekonomi dan juga sosial. So kita tak nak anak murid kita yang tercicir 90% ada di penjara. We don't want that to happen. We don't want our students to face dropout issue, and at the end they will go to the prison. We don't want that to happen. So you as a teacher, please play your role, decrease the dropout problem or issue in our country or in your own country, and let's hope that the students that we teach will fly high in whatever field that they
in. Okay, so sekian dulu kuliah saya pada hari ini. All the best to all of you. Terima kasih.